Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Saya tak faham kadang-kadang dengan para wala cukai, para kupai ini. Bila Tun M saman Anwar, dikatanya dekat Tun M, tak payah saman lah, nanti Anwar tetap akan menang. Dia akan berjaya buktikan yang betul Tun M ini sakau duit rakyat. Bila Tun M masuk ke perbicaraan, minta rehat sehari sebab tak larat berlupa makan ubat, dikatanya pula yang Tun M ini penakut, takut dengan pegawai Anwar. Tetapi semalam, bila Tuan M dah jawab semua 227 soalan daripada peguam, cuma Tuan M kata, saya ini dah usia 100 tahun. Takut kes ini tak selesai, saya mati dulu. Dia orang kata pula, Tuan M, withdraw je lah saman tu. Tak payah susah-susah saman. Kan, sebab dah tua sangat dah. Pergi berehat je lah. Sekarang ni, yang takut ni sebenarnya, Tuan M yang takut caman Anwar, ataupun korang yang takut kebenaran turunkai. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Antara talk of the town pada ketika ini, of course lah berkenaan dengan saman oleh Tun Dr. Mahathir kehadap Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah memasuki fasa perbicaraan. Di mana pada 21 hari bulan hari itu, prosedur perbicaraan telah disebut di hadapan Pesterojaya Kehakiman. Tetapi kita semua ingat, pada ketika itu, Tun M telah meminta untuk menangguhkan prosiding selepas setengah jam. Kerana Tun M kata beliau lepas baru makan ubat, jadi beliau tak larat nak meneruskan prosiding untuk berhadapan dengan soalan-soalan daripada Pasukan Gomai Anwar. So tak apalah, Hakim membenarkan. Cuma pada ketika itu, geng-geng Kupai, geng-geng Walu kali ini memang dok kata Tuan M penakut lah tak nak berhadapan dengan soalan lah dan itu sebagainya. Tengok-tengok pada semalam tuan-tuan dan sekalian 23 hari bulan Tuan M telah menjawab lebih 227 soalan dari Peguam Anwar Ibrahim straight daripada pukul 10 pagi sampai pukul 4 petang Tun M tak rehat-rehat langsung cuma kadang-kadang minta berhenti hijab untuk minum air itu saja. <Sing> dijawabnya semua 227 soalan itu tanpa gagal. Tetapi satu je tuan-tuan dan puan-puan. Kalau anda perhatikanlah kan laporan daripada rakan-rakan kita yang mengikuti perbicaraan. Kebanyakan soalan yang ditanyakan oleh peguam-peguam Anwar terhadap Tun M tak ada kaitan pun dengan saman Tun M terhadap Anwar ataupun sekurang-kurangnya tak ada kaitan dengan tuduhan oleh Datuk Sri Anwar ke atas Tun M selama ini. Sekarang kita semua tahu Tun M saman Anwar kerana tuduhan-tuduhan Anwar terhadap Tun M. Konon-kononnya Mahadir ini mengayakan anak. Mahadir ini ketika berkuasa memberikan kekayaan pada anak-anak. Bagi projek pada anak-anak. Bagi kontrak kerajaan pada anak-anak dan juga kroni dan sebagainya. Kira itu tuduhan oleh Anwar terhadap Mahadir daripada dulu tahun 98 sampai lah ke sekarang ini tak pernah berhenti. Dan kita semua tahu Tun M pernah kata Selama ini, dia tak layan tuduhan Anwar sebab Anwar ini pembangkang. Tak ada apa-apa kuasa pun. Dia boleh tuduh tapi mungkin dia suka nak buktikan. Tetapi bila tuduhan itu berulang selepas Anwar menjadi Perdana Menteri, maka kata Mahathir, fine lah sekarang kau dah Perdana Menteri kot. Takkan engkau masih lagi hendak apa nama macam terus in window, terus nak menuduh macam tu dan sebagainya, tapi tak ada bukti dan macam-macam lagi. So, engkau kena datangkan bukti. Semua benda kau pegang sekarang ini. Sampai bila engkau hendak menuduh tanpa bukti? So kali itulah Tun Kemadi telah menyaman Anwar pada bulan Ramadan 2023. Bukan apa? Bukan Tun M nak sangat 150 juta tu. Cuma Mahadir mahu Anwar bertanggungjawab dengan setiap tuduhan yang terlemparkan. Bawa bukti, kami nak tengok bukti. Kau tuduh aku macam-macam selama 25, 26, 27 tahun. So kali ini tolong bawakan bukti kalau betul aku ni macam yang kau cakapkan tu. Itu je pun. Tetapi Anwar sampai ke sudah sampai ke sekarang masih lagi tidak membawa bukti-bukti itu, tidak menunjukkan bukti-bukti itu. Dan pada semalam, tuan-tuan dan sekalian, macam yang saya sebutkan, Peguam Anwar telah bertanyakan 200 lebih soalan kepada Tuan Dr. Mahathir. Tetapi kebanyakan soalan yang ditanya itu tak ada kaitan langsung dengan perbicaraan kes itu. Ditanya soalan pasal apa tahu? Ditanya soalan pasal peristiwa memali. Ditanya soalan pasal operasi lalang. Ditanya soalan pasal adakah Tun Mahathir ini diktator ditanyakan soalan tentang Pulau Batu Putih. Ditanyakan soalan tentang 22 tahun pemerintah itu tentang ISA dan sebagainya. Ditanyakan tentang kekalahan dekat Langkawi. What? Ditanyakan tentang macam-macam benda yang sebenarnya tak ada kaitan sama sekali dengan perbicaraan kes itu. Tak ada kaitan dengan konteks utama perbicaraan itu iaitu tuduhan Anwar terhadap Mahathir mengayakan anak-anak dan juga kroninya adalah soalan keluar sikit Masa tu ditanyakan pasal uh, syarikat Kencana Mozani, ditanyakan tentang MFC, Merizan, ditanyakan tentang apa tu Fcom, a uh, Mukris, ditanyakan jugalah. Bukan tanya langsung ada. Tetapi itulah walaupun ditanyakan soalan-soalan seperti itu, tetapi kebanyakan soalannya ada lebih kepada untuk memenatkan tun. Lebih untuk melenitkan tun. Bagi kata orang kan. Bagi untuk penat, tak lagat nak menjawab sebagainya. Macam hendak melingah-lingahkan keadaan. Nak pastikan tun itu betul-betul lembik, penat sebagainya. Nanti tun minta tangguh, tangguh lagi. Tangguh, tangguh lagi. Nampak tak ke situ tuan-tuan dawas klan? Cuma ialah soalan-soalan berkenaan dengan anak tun tu ada. Cuma ada jelaskan oleh Tuan Dr. Mahathir Memang tak ada langsung kontrak kerja antara diberikan kepada anak-anak Tuan, Tuan Mahathir Tak apalah, itu pasal perbicaraan mahkamah tentang hal soalan tentang anak Tuan tu Yang itu kita akan tengok pada masa-masa akan datang Kod-kod kalau bukti lain ke apa-apa kan Sebab sekarang ini kita nak tengok bukti yang selama ini Anwar kata dia ada Bukti yang Mahathir ini telah melakukan korupsi Yang telah memberikan kekayaan kepada anak-anak dan sebagainya kan Itu yang kita nak tahu sebenarnya tetapi so far macam tak nampak lagi benda tu. Dan itulah macam yang kita sebut tadi. Soalan-soalan tak ada kaitan Boleh tanya kepada Dr. Mahdi. Sampai Mahdi kata apa ke Hakim tahu? Saya ini usia dah satu setahun dah. Silap-silap saya mati dulu, kes ni tak selesai lagi masalahnya. Sebab banyak sangat penangguhan. Terlampau bertangguh sana, bertangguh sini, soalan pun tak ada kena-mengena. Straight to the point je lah. Tanyalah soalan berkaitan dengan korupsi yang kau tuduh tu. Tanyalah soalan berkenaan dengan, eh betul ke tun kau kain kanan kau? Ha, ah, ni ada bukti, ada bukti, ada bukti. Ha, ah, macam tu. Tapi kau tanya soalan yang tak ada kaitan. Macam pelik gila tuan-tuan dan apa puan -tuan. Tetapi itulah. Yang menjadi persoalan sekarang ini ialah masih lagi Datuk Seri Anwar tidak turun ke mahkamah. Memang betul saya tahu ramai yang tentang perkara itu. Kata ah Anwar penakut, Anwar penakut. Dia macam ni. Macam saya katakan dalam video saya hari itu, Anwar tak perlu turun pun pada ketika ini ke mahkamah. In fact, dia tak perlu turun sama sekali pun. Melainkan pada ketika Anwar punya giliranlah untuk disoal oleh peguam dia dan juga oleh pegang tuan Dr. Mahathir. Masa itu baru Anwar perlu turun. Other than that, Anwar tak perlu turun sama sekali. Tak payah datang ke mahkamah. Dia tak perlu mengikuti perbicaraan ini daripada awal sampai ke akhir. Yang ini kita kena faham. Sebab ialah kita tak nak lah. Memang kita tak suka Anwar pun kan. Saya tahu anda tak suka Anwar. Tetapi untuk mengatakan bahawa dia penakut, tak berani turun, tak nak berhadapan Tuan Mahathir ke apa-apa ke. Benda tu agak redundant sebab dia tak perlu datang pun. Okay. Dan saya risau satu je. Mungkin kalau tiba giliran Anwar untuk disoal siasat oleh peguam dan disoal balas oleh peguam Mahathir dan sebagainya kan takut nanti diminta tangguh sebab apa oh saya ada urusan sebagai Perdana Menteri oh saya ada urusan dekat luar negara oh saya ada urusan itu ini sebagainya tertangguh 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 tertangguh, tertangguh. sudahnya macam kata tun lah dia dah satu setahun takut nanti dia benda ini asyik bertangguh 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 kes ini tak selesai-selesai dia selesai dahulu so bagi saya lah kan macam saya ulang balik lah apa yang saya cakap dulu kepada Datuk Seri Anwar percepatkan kes ini secepat-cepatnya. Kan? Luangkan masa, selesaikan kes ini seawal yang mungkin sebab kita nak penutupan. 25-26 tahun tau kita menantikan betul atau tidak Mahathir seperti mana yang kau tuduh sekian lama. Kita nak tahu benda itu betul atau tidak. Bagi mereka yang terima dalam informasi macam saya, kami mahu tahu selama ini kami berjuang duk kutuk Mahathir itu, kutuk Mahathir ini, betul ke Mahathir seperti itu? Itu yang kami nak tahu, itu yang kami nak closure sebenarnya. Jadi, selagi Mahadi masih menyawa inilah, masih lagi ada peluang untuk kita tengok betul atau tidak Mahadi ini seperti mana dikatakan. Sebab nanti kalau Mahadi dah tak ada, no point dah. Sebab dia tak mampu untuk mempertahankan diri dah. Orang mati takkan boleh mempertahankan diri dia. Hanya tinggal orang hidup saja. Macam Tun Zaim. Tun Zaim dah tak pertahankan diri dah. Orang kutuk dia, orang kata dia ada harta luar negara berbilion-bilion, hasil yang tak betul sebagainya kan. Harta kena nampas. Dia tak boleh pertahankan diri dia. So, sementara Tun masih ada ini, percepatkanlah kes ini supaya kita tahu once and for all adakah selama 25 tahun ini Mahathir betul atau Anwar betul. Betul atau tidak. Tetapi itulah sekarang kita menantikanlah kita terus mengikuti perkembangan prosedur ini dengan penuh minat dan kalau ada apa-apa laporan yang membangkit insyaAllah ada tahu saya akan laporkan kepada anda secepat yang mungkin. Tetapi lagi sekali tolong cepatkan kes ini. Sebab kita tak nak nanti ramai orang yang mati beragan sebab tak dapat konklusi kisah saga politik yang terpanjang di Malaysia ini. Naga pun kita lawan, ini kan pula jejak mengkaru. Berani kena benar takut kerana tak berani. Kalau tak berani maknanya tak benarlah tu.